ya, mesin masa kita telah siap. Kita boleh kembali ke masa silam untuk mempelajari tentang tokoh-tokoh negara. Nak tahu apa kita belajar hari ini? Jom bersama dengan cikgu Sejarah Tahap 2. Saya anak Malaysia, saya anak Malaysia. seperti biasa, anda sedang menonton slot tahap 2 bersama saya Syamira Nazir. Di mana pada hari ini kita akan belajar satu mata pelajaran yang cukup menyeronokkan iaitu sejarah untuk murid-murid tahap 2 dan khasnya untuk murid-murid tahun 6. Hmm, hari ini kita nak belajar tentang negara kita ke? Malaysia. Tapi mana cikgu? Cikgu dalam mesti masa. Cikgu? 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 cikgu kita untuk hari ini. Kita ada cikgu Maria Mardia. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Mira. Wah, saya risau. Saya ingatkan cikgu dalam masa masa tadi. Ah. Ya, nasib baik cikgu selamat keluar hari ini kan. Untuk sama-sama cikgu terangkan mata pelajaran sejarah. Baik cikgu, selamat datang cikgu. Diucapkan hari ini kita nak belajar mata pelajaran sejarah cikgu ya. Ah, betul. Hari ini kita akan uh, mempelajari berkaitan dengan Malaysia khususnya. Wow. Ah. Dan untuk hari ini kita pun ada kawan-kawan baru saya, cikgu di dalam talian. Ada enam orang semuanya. Di mana mereka? Assalamualaikum. Hai semua. Wah, cerianya semua. Lengkap beruniform sekolah. Baiklah, cikgu boleh cikgu perkenalkan mereka. Baiklah, hari ini kita akan bersama dengan enam orang murid yang akan bersiaran. ...untuk mempelajari uh, semata-mata sejarah kita pada hari ini. Uh -huh. Yang pertama, kita ada uh, adik Nur Amani Alia... ...daripada SK Sinar Mutiara. Uh -huh. Kemudian kita ada adik Alia Fatihah binti Muhammad Syafiq Khairil... ...juga daripada SK Sinar Mutiara. Adik Nur Diana Tasnim, SK Sinar Mutiara. Uh -huh. Dan juga adik Damian Mikael, uh, SK Sinar Mutiara, Pekan Pahang... Adik Izlan Irham juga daripada SK Sinamutiara Mutiara. Dan yang terakhir, adik Aisyah Humaira dari SK Temai, Pekan Pahang. Wah, hai semuanya. Selamat perkenalan. Baiklah. Terima kasih cikgu atas orang kata pengenalan murid kita pada hari ini. Cikgu, apa yang kita nak belajar cikgu? Hari ini tajuk kita seronok cikgu tentang Malaysia. Hmm. Betul tu Hari ini kita akan menyambung kembali pembelajaran yang lepas hmm. iaitu berkaitannya dengan Malaysia. Dan hari ini kita akan fokus kepada Malaysiaku berdasarkan standard pembelajaran kita pada hari ini iaitu menjelaskan tokoh-tokoh hmm. yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia kemudian negeri-negeri yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia ini serta proses pembentukan Malaysia ini juga menerima cabaran dan hmm. akhir sekali untuk nilai kita akan mempelajari kepentingan menghargai jasa dan kebijaksanaan pemimpin. Oh wow, itu dia. Baik, maksudnya hari ini aktiviti yang kita akan lakukan cukup menarik kawan-kawan. Kita nak tahu tentang tokoh, kita nak tahu apa cabaran yang dilalui oleh mereka. Jadi, jom sama-sama kita persiapkan diri kita. Kita kembali ke masa lampau. Tapi sebelum itu kita berhenti berhak seketika. Jangan ke mana-mana. Hanya di slot tahap 2. Hai. Guys kawan-kawan. Janji ya penubuhan persekutuan Malaysia telah ditandatangani oleh wakil-wakil kerajaan British, persekutuan tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura untuk menubuhkan Malaysia pada 31 Ogos 1963. KPM. Kembali kita dalam slot tahap 2 di Didik TV KPM Di mana pada hari ini kita akan belajar mata pelajaran sejarah Untuk murid-murid tahun 6 Dengan tajuk kita, Malaysia Ku Dan untuk segmen kali ini, sub-topik ataupun sub-tajuk kita ialah Pembentukan Malaysia dan cabarannya ha, Kita nak tanya Cikgu Mardiah ni Cikgu Apa pula pembentukan Malaysia dan cabaran ni? Banyak ke cabaran yang kita lalui? Terutama sekali tokoh-tokoh di masa lampau dulu Cikgu Ya betul. Begitu banyak ya Mira sebenarnya tokoh-tokoh yang banyak memberikan jasa dan uh, sumbangan dalam memastikan pembentukan Malaysia di, berjalan dengan lancar dan terdapat juga cabaran-cabaran yang kita akan pelajari sebentar tani, eh, nanti. Mm Heeh. -hmm. Baik cikgu. Tadi cikgu sebutkan tentang tokoh-tokoh. Di hadapan ni saya nampak ada gambar tentang tokoh. Tapi apa yang dimaksudkan dengan tokoh tu cikgu? Betul Mira, sebelum kita melangkah jauh tentang pembentukan Malaysia, kita uh -huh. perlu mengetahui apakah yang dimaksudkan dengan tokoh. Dan untuk itu Mira, uh, cikgu suka untuk men uh, membuka satu soalan buat anak-anak murid cikgu uh -huh. di dalam talian dan juga dan juga yang berada di rumah uh -huh. untuk uh, uh -huh. uh, menjawab soalan yang cikgu uh, akan ajukan. Baik. soalannya Mira uh -huh. berbunyi Apakah yang dimaksudkan dengan toko? Apakah yang dimaksudkan dengan toko? Siapa nak jawab ni cikgu? Hmm. Saya cikgu. Ah, ha, hebat. Silakan. Toko bermaksud orang yang terkemuka atau orang kenamaan dalam sesuatu bidang. Betul, Mira orang kenamaan ataupun orang yang terkenal dalam satu bidang mm -hmm. dan pastinya tokoh ini merupakan orang yang memberi sumbangan terhadap negara. Dan kerana hari ini kita ingin menyambung pembelajaran berkaitan dengan negara kita Malaysia. Yeah. Mm -hmm. Baik. Dan meneruskan pembelajaran kita hari ini, Mira mm -hmm. kita ada beberapa orang tokoh untuk dipelajari, okay? Dan antaranya adalah Tunku Abdul Rahman. Putra Al-Hajj, uh -huh. Tun Abdul Razak, Tun Muhammad Fuad Stephen, uh -huh. Tun Datu Mustafa Datu Harun, Tan Sri Wong Pauni dan Tun Viti Sambatan. Dan kesemua tokoh-tokoh ini kita akan dapatkan maklumatnya menerusi anak-anak murid kita pada hari ini. Dan untuk pengetahuan Mira, anak-anak murid cikgu di dalam talian sebenarnya telah melaksanakan Uh, pembelajaran flip classroom hmm. yang mana tokoh-tokoh uh, ini cikgu telah berikan tugasan pada mereka untuk membuat carian maklumat sebelum kelas kita hari ini dijalankan. Wow, hmm. baiklah. Pastinya mereka pun sudah bersiap sedia dengan maklumat kan cikgu? Ya betul. Ha, kalau mm -hmm. macam tu kita nak tanya mereka? Boleh Mira. Okay. Dan uh, cikgu ingin uh, hmm. membuka peluang kepada mana-mana murid cikgu untuk uh, apa ni memilih di hadapan ni Mira, kita ada enam orang tokoh hmm. yang mana yang telah cikgu nyatakan sebentar tadi. Dan setiap tokoh ni kita ada nombor. Hmm. Sengaja untuk cikgu tak letakkan nama supaya kita nak memastikan betul tak anak murid cikgu dalam talian ni berjaya mendapatkan maklumat berkaitan tokoh yang kita akan pelajari pada hari ini. Ya, baiklah. Siapa ha. yang nak mula untuk pilih nombor yang pertama? Okay, Alia. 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 cikgu. Silakan Alia. Hasil dapatan saya adalah Tunku Abdul Rahman merupakan tokoh penting dalam pembentukan Malaysia kerana yang pertama, beliau merupakan Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu pada ketika itu. Di samping itu, beliaulah yang mengetahui perwakilan Persekutuan Tanah Melayu dalam perjanjian Malaysia di London. Hmm. Baiklah, tapi Mira, kita nak tengok betul tak anak murid kita hari ini benar-benar hmm. mengenali tokoh kita pada hari ini. Hmm. Nombor berapakah tokoh yang dimaksudkan oleh Alia sebentar tadi? Hmm. Nombor berapa, Alia? Satu, cikgu. Betul nombor, nombor satu. satu merupakan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Yeay! tanya. Mm -hmm. Betul cikgu eh? Betul. Okey, mm -hmm. uh, untuk kejayaan uh, tersebut, mm -hmm. boleh tak kalau Mira bantu cikgu untuk memberikan pingat ganjaran buat oh. Alia. Boleh cikgu. Okey, Mira satu pingat kita akan tampakkan pada Alia. Tahun tanya. Eh. Hebat. Okay. Baiklah, menjelaskan lebih lanjut hmm? berkaitan dengan Tunku Abdul Rahman, murid-murid bolehlah membuat catatan ya, terutamanya murid-murid yang berada di rumah. Baiklah, Tunku Abdul Rahman merupakan orang yang paling penting kerana beliau merupakan pemimpin bagi uh, pemimpin bagi negara kita dan beliau juga merupakan Perdana Menteri Persekutuan hmm. Tanah Melayu pada ketika itu. Betul. Dan Beliau juga yang mengetuai perwakilan Persekutuan Tanah Melayu untuk menandatangani perjanjian Malaysia yang diadakan di London. Ya. Hmm. So, kita teruskan lagi ya. Amira dengan murid seterusnya. Boleh cikgu minta Amani untuk memilih tokoh manakah yang menjadi pilihan Amani? Silakan Amani. Saya nak tokoh. Masih. Saya nak tokoh uh. nombor dua. Nombor, nombor dua. dua. Baiklah, Amani. Siapakah tokoh yang dimaksudkan? Tun Abdul Razak. Baik, betul. Tun Abdul Razak. Boleh Amani terangkan dengan lebih lanjut berkaitan dengan Tun Abdul Razak? Timbalan Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu pada ketika itu iaitu Tun Abdul Razak. Beliau juga merupakan pemimpin United Malay, UMNO. Selain itu, beliau antara orang penting yang memainkan peranan dalam JAK. Hmm, betul. Tepat sekali, Mira. Boleh bagi satu pingat untuk Amani. Satu pingat untuk Amani kerana jawapannya yang tepat. Yeah. Tanya Amani. Wow. Hmm dan Cikgu. menambah lebih lanjut mm -hmm. berkaitan dengan maklumat yang disampaikan oleh Amani sebentar tadi Tun Abdul Razak merupakan timbalan perdana menteri pada ketika itu mm -hmm. dan beliau juga memainkan peranan penting dalam jawatan kuasa antara kerajaan sebagaimana yang telah dipelajari sebelum ini jawatan kuasa antara kerajaan ini sangat penting kerana jawatan kuasa ini mira bertujuan mm -hmm. untuk merangka perlembagaan Malaysia pada ketika itu wow. mm. Besar jasanya kan Cikgu? Betul. Baik, teruskan Cikgu. Kita teruskan dengan murid yang lain pula. Cikgu nak hmm. pilih Damien. Boleh Damien? Boleh Cikgu. Uh, tokoh manakah pilihan Damien hari ini? Saya nak pilih nombor enam Cikgu. Nombor enam. Nombor enam. Baiklah. Damien, hmm. siapakah nama tokoh yang bernombor enam ni, Damien? Tun Muhammad Fuad Stephen. Ya betul. Tun Muhammad Fuad Stephen. Okey, terangkan sedikit berkaitan dengan Tun Muhammad Fuad Stephen. Tun Muhammad Fuad Stephen adalah pemimpin UNKO atau United National Kadazan Organisation dan beliaulah yang terlibat dalam jawatan kuasa setia kawan Malaysia. Hmm. Betul? Mira? Satu lagi pingat untuk Damian pada hari ini. Satu pingat untuk Damian. Baiklah, Damian, mana nama dia di sini? Tanya Damian. Hebatnya murid-murid kita pada hari ini, Cikgu. Semuanya yeah. berjaya dapatkan pingat. Silakan, cikgu. Okey, betul Tu Mira mm -mm. dan menambah sedikit berkaitan dengan Tun Muhammad Fuad Stephen. Beliau ini merupakan pemimpin juga, Mira, dan beliau ini adalah pemimpin bagi United National. Kadazan organisation ataupun UNKO mm -hmm. dan beliaulah yang mencadangkan penubuhan jawatan kuasa setia kawan Malaysia atau JSKM yang ada bertindak sebagai um, orang yang penting dalam memberi penjelasan tentang pembentukan Malaysia. Mm -hmm. Hmm. Baiklah itu bagi uh, tokoh kita yang ketiga. Seterusnya cikgu, kita masih ada lagi uh, berapa lagi? Kita masih ada, ada lagi tiga, tiga tokoh lagi okay. yang belum disebut oleh murid-murid. Silakan. Baiklah murid seterusnya uh -huh. cikgu pilih Izlan. Uh, saya pilih tokoh nombor lima cik. Nombor, nombor lima. Nombor lima, Siapakah dia Izlan? Uh, Tun Dato Mustafa Dato Harun. Betul. Betul Mira dan penerangan berkaitan beliau Islam. Beliau merupakan pemimpin United Sabah Organisation ataupun USNO. Beliaulah yang memberi penjelasan tentang pembentukan Malaysia pada penduduk Sabah. Hmm, betul. Tun Datu Mustafa, Datu Harun. Tepat sekali orangnya dan penjelasannya juga tepat. Satu pingat lagi untuk Islam satu pingat untuk Izlan. Izlan di sini. Tanya Izlan. Hmm. Baiklah, menjelaskan lagi Mira berkaitan dengan Tun Datuk Mustafa Datuk Harun. Beliau merupakan pemimpin United Sabah National Organization ataupun USNO dan beriaulah antara orang yang bertindak memberikan penjelasan bagi pembentukan Malaysia kepada penduduk di Sabah. Baiklah, Mira, uh, Mira kita teruskan uh -huh. lagi dengan tokoh seterusnya. Baik. Kita minta anak murid cikgu yang berada dalam talian Diana. Silakan Diana. Saya pilih nombor empat Nombor, nombor empat, empat. Ha. Okey, siapakah tokoh tersebut Diana? Tan hmm. Sri Wong Pau Ni. Betul? Tepat Mira. Jawapannya adalah Tan Sri Wong Pau Ni. Baiklah, apakah maklumat yang telah Diana perolehi berkaitan dengan Tan Sri Wong Pau Ni? Tan Sri Wong Pau Ni ialah pemimpin MCA atau Malayan Chinese Association. Mm -hmm. Beliau tokoh penting dalam suruhan jaya Kompot. Betul? Jawapan yang telah diberikan oleh Diana tepat sekali, Mira. Mm -hmm. Satu lagi pingat untuk Diana. Satu pingat kemenangan untuk Diana. Hebat. Baiklah adik-adik okay. yang berada di anak murid cikgu yang berada di rumah mm -hmm. apa ni tokoh yang telah diterangkan oleh Diana tadi ialah Tan Sri Wong Pau ni mm -hmm. dan beliau merupakan pemimpin bagi Malaysian Chinese Association ataupun MCA. Dan beliau juga mewakili Persekutuan Tanah Melayu Uh, dalam suruhan Jaya kobol. kobol. Okey, seterusnya siapakah yang akan membuat pilihan Tinggal satu lagi Mira, iaitu S Adi Aisyah Silakan Aisyah Saya pilih nombor tiga Siapakah nombor dia Aisyah? Tiga. Tun Viti Sambatan uh -huh. Baiklah, penerangan berkaitan dengan Tun Viti Sambatan Tun Viti Sambatan adalah pemimpin MIC Malayan Indian Congress. Beliau terlibat dalam meneliti draft laporan Suhan Jaya Kobot. Betul, Mira. Satu pingat untuk Aisyah. Tanya Aisyah, betul jawapan Aisyah. Baik. Boleh cikgu terangkan cikgu? Baiklah. Mm -hmm. Tun Biti Sambanthan ini seperti yang telah diterangkan oleh Aisyah merupakan seorang pemimpin bagi MIC ia, ataupun lebih dikenali sebagai Malaysian Indian Congress mm -hmm. dan beliau lah bertindak untuk meneliti draft daripada laporan Suruhanjaya kobok. Ini penting ya uh, a apa ni Mira supaya mm -hmm. kita dapat memastikan proses perjalanan pembentukan Malaysia berjalan dengan lancar. Ya, mm. baiklah Cikgu. Mm -hmm. uh, saya kira selesai Cikgu eh aktiviti tentang tokoh kita pada hari Betul. ini. Betul. Uh, tadi kita dah ber, uh, dah mempelajari berkaitan dengan tokoh-tokoh yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia mm -hmm. dan seterusnya Mira kita akan menyambung pembelajaran kita berkaitan dengan negeri-negeri yang terlibat. Ya. Yeah. Dan untuk itu Mira Cikgu nak pilih seorang murid yang akan menerangkan tentang negeri-negeri yang terlibat kerana negeri-negeri penting uh -huh. kerana proses penyatuan ini membentuk negara Malaysia yang merdeka sehingga ke hari ini. Yeah. Baiklah, untuk itu Cikgu uh, minta izlan. Ha. Silakan izlan. Izinkan saya menerangkan berkaitan pembentukan Malaysia yang melibatkan persekutuan tanah Melayu yang terdiri daripada Pahang, Terengganu, Kedah, Johor, Negeri Sembilan, Kelantan, Selangor, Perak, Perlis, Pulau Pinang dan Melaka. Betul Mira? Itu merupakan negeri-negeri yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia. Kita bagi satu lagi mata untuk Izlan. Satu lagi pingan untuk Izlan. Tanya. Dan untuk pengetahuan ya. anak murid cikgu yang berada dalam talian dan juga di rumah serta Mira juga, negeri-negeri ya, tadi merupakan sebuah gabungan negeri yang kita panggil dia sebagai Persekutuan Tanah Melayu ya. yang kini lebih dikenali sebagai Semenanjung Mancang. Malaysia. Jadi, cikgu ada puzzle pembentukan Malaysia. Kita akan lekatkan dan tampal Persekutuan Tanah Melayu di dalam peta pembentukan Malaysia. Wow ini dia yang sekarang lebih dipanggil Alter Degil Semenanjung Malaysia kan cikgu ha, betul tu Amir okay. baiklah uh -huh. uh, seterusnya siapa lagi sebab peta kita uh, puzzle kita masih lagi belum lengkap ya Mira betul. jadi untuk itu cikgu nak tanya Alia saya ingin mencuba cikgu boleh Alia berdasarkan penerangan cikgu tadi Sabah dan Sarawak merupakan antara negeri yang terlibat dalam pembentukan Malaysia Betul Sabah dan Sarawak Mira sebenarnya terlibat dalam pembentukan Malaysia. Jadi kita ada Persekutuan Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Sarawak. Cikgu lekatkan kembali peta Sabah dan, dan juga Sarawak. Sarawak. Okay. Baiklah. Jadi bagaimana dengan jawapan Alia? Cikgu tepat Cikgu. Betul. Kita bagi Alia pingat untuk hari ini. Pingat untuk Alia. Tahniah juga diucapkan untuk Alia. Baik, sedikit penjelasan daripada Cikgu. Baiklah. Hmm. Uh, uh, Persekutuan Tanah Melayu ni uh, merupakan uh, gabungan bersama dengan Sabah dan Sarawak. Mm -hmm. Dan kita ada sebenarnya tidak lengkap lagi ni Mira ni, cikgu. kerana kita ada satu lagi negeri yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia. Dan cikgu nak memastikan betul tak anak murid cikgu pada hari ini benar-benar membuat pencarian maklumat. Mm -hmm. Dan untuk cikgu nak cuba buka kepada Amani. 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 Negeri yang terlibat dalam pembentukan Malaysia adalah Persekutuan Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak serta Singapura, cikgu. Hmm. Betul. Satu mata untuk Amani, satu mata untuk Amani. Wah, wow, Singapura pun ada, cikgu? Ya, semasa proses pembentukan Malaysia, hmm. Singapura juga terlibat dalam proses pembentukan Malaysia. Dan untuk itu melengkapkan peta pembentukan Malaysia, cikgu hmm. akan menampal peta bagi negeri Sarawak, eh negeri Singapura. Ah ha, di situ. Jadi Baiklah. secara rumusannya Mira mm -hmm. lengkaplah sudah negeri-negeri yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia dan cikgu dapat rumuskan bahawa negeri yang terlibat adalah Persekutuan Tanah Melayu, mm -hmm. Sabah dan Sarawak dan akhir sekali Singapura. Wow, lengkap peta pembentukan Malaysia kita. Tanya murid-murid yang berjaya jawab dengan jawapan yang betul. Baik cikgu, saya ada satu soalan lah nak tanya pada cikgu. Ya? Bila kita tengok peta bagi pembentukan Malaysia ni kan cikgu, apa sebenarnya kunci utama kejayaan dalam pembentukan Malaysia ni cikgu? Betul, dalam uh, sesuatu perkara pastinya mm -hmm. ada kunci utama yang memastikan pembentukan Malaysia itu berjalan dengan lancar dan bagi memastikan Uh, pembentukan ini berjalan dengan lancar uh -huh. Mira sebenarnya adalah permuafakatan dan bersatu hati rakyat pada masa itu bagi memastikan pembentukan Malaysia berjalan dengan lancar. Mm -hmm. Dan sedikit apa ni maklumat untuk Mira dan juga anak murid cikgu yang berada dalam talian dan juga di rumah. Mm -hmm. Proses pembentukan Malaysia ini telah terkandung dalam dokumen pemasyuran Malaysia Malaysia yang mana kesemua negeri-negeri yang kita pelajari pada hari ini juga terkandung di dalam dokumen ini dan segala maklumat dalam mata pelajaran sejarah memerlukan sesuatu untuk membuktikan bahawa perkara tersebut benar-benar berlaku dan uh, Mira, Cikgu. Uh, dokumen ini boleh didapati di Arkib Negara. Wow, itu sudah cukup jelas penjelasan Cikgu untuk hari ini. Bagaimana pembentukan Malaysia dan cabarannya serta tokoh-tokoh yang banyak memberi jasa dalam pembentukan Malaysia. Terima kasih banyak Cikgu untuk segmen kali ini. Kita berhenti berhati seketika. Anda di rumah jangan ke mana-mana untuk lebih banyak lagi perkongsian daripada Cikgu Mardia tentang negara kita, Malaysia. Jangan ke mana-mana. Terima -mana. -mana. kembali kita dalam slot tahap 2 di DTV KPM di mana pada hari ini kita belajar mata pelajaran sejarah untuk murid-murid tahun 6 tentang Malaysia ku. Di segmen kali ini, apa pula aktiviti yang Cikgu Madia nak kongsikan kepada saya, rakan-rakan di dalam talian dan juga murid-murid di rumah. Silakan Cikgu Madia. Baiklah Mira, menyambung kembali pembelajaran kita hari ini, kita ingin mengetahui apakah cabaran yang dihadapi oleh tokoh-tokoh tempatan pada ketika itu uh -huh. dalam proses pembentukan Malaysia. Dan cabaran yang akan kita fokuskan pada hari ini berkaitan dengan tiga perkara, iaitu tokoh-tokoh tempatan mendapat tentangan daripada pemimpin tempatan uh -huh. dan juga daripada negara jiran. Selain itu Mira, proses menyebarkan uh, apa ini, uh, maklumat berkaitan bagaimanakah konsep Pembentukan Malaysia itu sendiri memberi cabaran yang besar kepada tokoh-tokoh pemimpin pada zaman dahulu. Mm -hmm. Mm -hmm. Baik, Cikgu. Teruskan. Baiklah. Cabaran uh, ini akan lebih dijelaskan lagi dengan lebih mendalam oleh anak-anak murid Cikgu. Kerana sebagaimana yang dimaklumkan, murid-murid Cikgu telah membuat dapatan dan buat kajian serta pencarian maklumat berkaitan dengan cabaran dan memulakan... Uh, topik pada hari ini cikgu ingin menjemput anak murid cikgu yang pertama mungkin kita boleh um, cuba dengan Diana Diana Saya rasa hasil gabungan negeri-negeri ini Malaysia mempunyai rakyat yang lebih ramai dengan lebih banyak kaum yang kaum dan etnik yang pelbagai. Betul, mm -hmm. uh, itu sebenarnya adalah kelebihan yang uh, menjadi kekuatan kepada pembentukan Malaysia apabila bergabung negeri-negeri uh, tersebut uh, akan menjadi lebih mewah ataupun kaya dengan pelbagai kaum dan etnik. Mm -hmm. Baiklah, cabaran yang dihadapi oleh tokoh-tokoh tempatan, apakah cabarannya? Mm -hmm. um... Cabaran ya? Mm -hmm. Cabarannya adalah, uh, apakah cabarannya? Kita jemput Aisyah. Silakan Aisyah cabaran ni tokoh-tokoh ah. lalui pada waktu itu. Silakan Aisyah. Saya cikgu berdasarkan bacaan saya, bukan semua pemimpin tempatan menerima cadangan pembentukan Malaysia. Sebagaimana contoh yang cikgu berikan seperti pemimpin SUPP yang telah menolak pembentukan Malaysia. Oleh itu, saya melihat pentingnya pembentukan jawatan kuasa setia kawan Malaysia yang bertindak meyakinkan pemimpin tempatan pada ketika itu. Betul, tepat sekali apa tu Aisyah mm -mm. kerana telah beri jawapan yang tepat. Boleh tak Mira bantu cikgu untuk memberikan pingat kepada Aisyah? Boleh cikgu. Tanya Aisyah kerana berjaya menjawab dengan tepat. Baiklah pembentukan Malaysia sebenarnya bukanlah mudah. Okey, negara Malaysia juga negara pada ketika itu Mira mendapat tentangan bukan sahaja daripada luar, malah pemimpin pemimpin tempatan pada masa itu juga telah membuat bantahan terhadap pembentukan Malaysia. Okey, baiklah selain daripada itu, kita dengar jawapan daripada Alia pula. Alia, silakan Alia untuk kongsikan jawapan. Selain daripada mendapat tentangan daripada pemimpin tempatan, pembentukan Malaysia juga ada menerima tenta tentangan daripada negara jiran, cikgu. Betul Mira? Um, negara kita juga telah mendapat tentangan daripada negara jiran tetapi seronoknya mira um, dan berbangganya kita sebagai rakyat Malaysia kita memiliki pemimpin pada uh, pada masa dahulu yang telah berjaya mengatasi masalah tersebut dan mereka semua mm -hmm. sebenarnya telah menjalinkan hubungan agar memastikan kemakmuran negara kita terutamanya Malaysia mm -hmm. akan terus merdeka dan makmur mm -hmm. dan untuk itu boleh berikan pingat untuk Alia. Satu pinggan untuk Alia. Alia tanya. Wow, nampaknya cikgu Alia mendahului cikgu bagi ganjaran ha. ni. Jadi rakan-rakan cepat-cepat -rakan. cepat. cepat, cepat. Kejar Alia. Ha. Baik cikgu, teruskan. Baiklah, untuk um... Menjelaskan dengan lebih lanjut mm -hmm. Cikgu ingin uh, bertanya kepada anak murid cikgu Apa sebenarnya yang mereka dapat daripada tokoh-tokoh yang mereka pelajari uh, Dan setelah mereka meneliti apakah cabaran-cabaran yang mereka hadapi mm -hmm. Dan untuk itu soalan cikgu kepada anak murid cikgu yang berada di dalam talian dan juga di rumah Apakah ciri tokoh yang dapat kamu banggakan? Ha. Siapa yang nak menjawab soalan ini? Siapa nak cuba? Boleh angkat tangan ini. Saya cikgu okay, Silakan pada pandangan saya, hmm. saya rasa tokoh pada masa itu tidak berputus asa kerana tidak menyerah apabila menghadapi cabaran. Betul? Hmm. Uh, tokoh dan pemimpin pada masa dahulu tidak menyerah dengan cabaran yang mereka hadapi pada masa itu. Ada sesiapa yang nak menambah sedikit uh, jawapan daripada Amani? Silakan. Mungkin Damien oh. kita tak dengar lagi suara lelaki. Ah, ah silakan. Kita ada Izlay. Saya juga merasakan bahawa mereka semuanya seorang tokoh yang bijaksana kerana mampu menangani permasalahan dengan baik. Betul Mira, sebagaimana yang cikgu telah maklumkan sebentar tadi, tokoh-tokoh pemimpin pada masa dahulu telah menangani segala cabaran dengan menggunakan kebijaksanaan dan sebab itulah kita perlu mempelajari berkaitan dengan tokoh-tokoh pada hari ini supaya kita dapat menghargai jasa dan kebijaksanaan pemimpin pada masa dahulu. Hmm, satu bintang, perlu bintang cikgu? Satu bintang untuk Damien. Ya, yeah, satu bintang ataupun satu pingat, pingat untuk, Damien. Tahniah. Baik. Hmm, baiklah, Mira. Kita mm -hmm. menyambung kembali pembelajaran kita sebagaimana Cikgu maklumkan tokoh-tokoh uh, tadi, kita perlu hargai jasa dan kebijaksanaan mereka. Mm -hmm. Dan untuk itu, Cikgu ada tugasan projek sebenarnya, Mira, yeah. yang mana kita akan menghasilkan menara tertingkap berfokus untuk melihat kepentingan untuk kita menghargai jasa dan kebijaksanaan tokoh pemimpin. Mm. Dan untuk itu, untuk menghasilkan... Uh, Menara, menara pada hari dekau. ini Mira, uh -huh. kita memerlukan uh, beberapa bahan-bahan uh, untuk menghasilkan menara dan antaranya adalah seperti art card, kertas yang lebih keras. Kita okay. perlukan uh, satu kertas uh, kosong dan juga kita perlukan uh, uh, pisau, pisau. Uh, gunting dan juga gum. pastinya gam, okay. uh -huh. Kemudian uh, apa yang kita perlu buat adalah kita melukis uh, menara. Uh, yang ini cikgu dah bawa, dah siap dah untuk anak murid kita. Bentuk menara lebih kurang macam ni Ataupun mengikut kreativiti anak murid kita. Seperti yang kita tahu anak murid kita punya pelbagai kreativiti yang menarik. Mm -hmm. Kemudian kita uh, lukiskan juga uh, rajah yang sama mm -hmm. pada kertas yang satu lagi. Okay. Kemudian kita gunting. Pastikan anak murid pastikan menulis tajuk pada ruangan atas iaitu kepentingan menghargai jasa dan uh, kebijaksanaan pemimpin, ya. right? Uh -huh. Kemudian anak-anak uh, murid cikgu kita boleh mengambil uh, mengambil pisau uh -huh. kemudian membuat uh, potongan, potongan. Lah di ya potongan di ruangan uh -huh. uh, bergaris yeah. yang mana kita perlu ada tiga potongan ya tiga uh -huh. tertingkap yang mana yang pertama mewakili individu. Kemudian, masyarakat Baik. dan diakhiri dengan negara. negara. Ha, lepas ha. tu bolehlah anak murid kita uh, menghias mengikut aktiviti yang boleh juga lukis gambar. Stiker, ah, cikgu dan lain-lain. Okay. Cuma sedikit pesanan mesra kepada murid-murid uh, yang berada di rumah ataupun di dalam talian. Kalau nak lakukan aktiviti menara bertingkap yang macam mana cikgu Mardia terangkan ini, Silalah berhati-hati kerana ada menggunakan pisau, menggunakan gunting, alat tentu tajam. Kalau terkena jari nanti risau cedera. Jadi hati-hati ya. Pastikan juga mendapat pengawasan daripada ibu bapa ataupun guru. Baiklah Cikgu Mardiah. Saya nampak cikgu dah mula tampal dah tu. Aa, betul. Mm -hmm. Aa, hari ini cikgu tak lukis lah kalau anak murid kita mungkin kita boleh minta lukis mm -hmm. ya. Dan kemudian satu lagi um, kertas berwarna putih tampalkan di ruangan belakang mirror yeah. supaya kita boleh buka tertingkap ini. Uh, dan kita boleh menulis maklumat oh. secara berfokus agama membantu murid-murid cikgu mm -hmm. untuk menulis uh, kepentingan menghargai jasa dan kebijaksanaan pemimpin dengan lebih tepat mm. uh, mengikut tiga sudut iaitu individu masyarakat dan negara, negara. Wah, cantiknya. Menarik cikgu kan. Ada tiga tingkap. Ada tiga level lah. Tiga orang kata tiga, tiga tingkat. Aa. tiga tingkat, tiga tingkap. kita tengok murid-murid di dalam talian pun lakukan juga aktiviti ini. Jadi boleh ke kalau kita nak minta kawan-kawan saya tunjukkan cikgu menara mereka macam mana? Menara berkembar ke? Ha, menara satu je ke? Kita tengok. Boleh tunjukkan? Okey. Okey. Wah, saya nampak a uh, Izan dah siap dah tu. Ha. Aden dah siap, Alia dah siap. Macam mana cikgu hasil mereka? Wah, kita dapat lihat pelbagai kreativiti yang telah ditunjukkan oleh anak murid kita. Mm -mm. dan kita nak pastikan bahawa adakah maklumat yang di, di cari, apa ni dijana oleh anak murid kita ini tepat mengikut uh, sudut pandang individu, masyarakat dan negara. Dan untuk itu, ah uh, Mira, mari kita lihat jawapan daripada anak murid cikgu pada hari ini. Kita mulakan dengan Alia. Dengan Alia. Silakan Alia. Saya ingin berkongsi idea saya berkaitan kepentingan menghargai jasa dan kebijaksanaan pemimpin dari sudut individu. Jasa dan kebijaksanaan pemimpin menjadi contoh yang baik kepada diri saya. Oleh demikian, saya merasa kepribadian mereka wajar dicontohi. Betul, Mira? Betul. Apa yang disampaikan lebih berfokus. Alia hari ini menyelesaikan kepentingan menghargai ijazah dan kebijaksanaan pemimpin dari sudut individu. Mm -mm. Satu lagi mata untuk Alia. Satu pingat kemenangan untuk Alia. Wah, cikgu. Alia dah empat dah ni, cikgu. <laughs> Wah, macam mana ni kawan-kawan yang lain ni? Kena kejar, kena kejar. Okey, cikgu. Baiklah, kita cuba pula kepada murid yang lain. Cikgu mm -hmm. nak minta Amani. Amani. Mungkin Diana selepas ini boleh, kan? Boleh. Okay. Lah. Silakan, Amani. Pada pandangan saya pula, tokoh pemimpin negara ini menjadikan saya merasa berbangga dengan jasa dan sumbangan yang mereka telah lakukan. Hmm. Terhadapkan. Oleh yang demikian, saya menulis melahirkan perasaan bangga terhadap tokoh negara. Betul. Hmm melahirkan perasaan bangga terhadap tokoh negara. Kerana kita hari ini Mira telah mempelajari berkaitan dengan tokoh-tokoh yang memberikan jasa dalam pembentukan Malaysia. Satu mata untuk Amani. Satu mata untuk Amani. Ha, seterusnya Cikgu. Baiklah, uh, kita cuba Diana. Ha Diana. Hmm. Diana jangan lupa untuk unmute mic. Tak dengar suara Diana. Ha, Okey. Terima kasih. Mengiktiraf kepimpinan pemimpin dalam mengembungi tampuk pemerintahan negara ini adalah penting kerana sebagai pemimpin yang banyak menyumbang jasa dan berkorban untuk negara perlu diberi ruang memerintah dengan baik hmm. agar dapat mencapai keputusan positif demi rakyat dan negara. Betul Mira, apa yang telah disampaikan oleh Uh, anak murid cikgu tadi Diana adalah berkaitan dengan negara dari mm -hmm. sudut pandang negara mira satu pingat untuk Diana satu pingat untuk Diana tanya okey baiklah so, meneruskan mm -hmm. lagi kita minta Izlan Izlan wujudkan Mem... pemuafakatan antara masyarakat adalah idea saya ini kerana hmm. kita tahu hasil daripada contoh yang ditunjukkan oleh tokoh terdahulu telah memberikan pengajaran bahawa betapa pentingnya muafakat dalam melaksanakan sesuatu perkara. Betul, sangat tepat maklumat hmm. ini disampaikan oleh Izlan. Apa yang disampaikan oleh Izlan sebentar tadi adalah lebih berfokus kepada masyarakat. Jadi untuk itu, satu pingat untuk Izlan. Satu pingat untuk Izlan. Tanya Izlan. Cikgu, hmm. ada lagi dua orang murid lagi Cikgu nak terangkan. Baik, kita bagi peluang mm -mm. dia Mira Boleh. untuk dua orang murid lagi untuk membentangkan apakah yang mereka dapat daripada uh, pencarian idea untuk menghargai jasa dan juga uh, kebijaksanaan pemimpin. Kita minta Damian. Kita minta Damian. Silakan Damian. Saya menambah idea Islam sebentar tadi Cikgu. Boleh, silakan Damian iaitu dengan wujudnya muafakat maka ia mampu membantu mengelakkan perpecahan antara rakyat di dalam negara. Okey, itu saja. Baik. Tepat sekali kerana dengan punfaafakatan yang telah terlaksana ni maka ia adalah perpecahan antara Betul. kaum kerana kita tahu bahawa pembentukan Malaysia melibatkan gabungan pelbagai negeri yang melibatkan ramai masyarakat dalam yeah. negara dan Betul. ini penting untuk memastikan negara kita aman dan sejahtera. Okay. Satu pingat untuk Damian. Satu pingat untuk Damian. Baik. Dan akhir sekali siapa lagi yang tinggal? Siapa lagi yang boleh cuba jawab? Aisyah? Saya. Ah, nah, silakan Aisyah. Menjadi contoh kepada negara lain pula merupakan idea saya. Ini kerana negara membuktikan dalam melaksanakan suatu perkara atau idea yang positif demi negara. Semuanya boleh dilaksanakan dengan baik tanpa pergaduhan dan permusuhan. Semuanya dapat dikendalikan dengan baik mengikut kebijaksanaan pemimpin. Hmm, betul? Dapat sekali apa yang telah diterangkan oleh Aisyah tadi. Satu mata untuk Aisyah. Satu mata atau satu pinggan untuk Aisyah. Tahniah tengok. Baiklah Cikgu. Nampaknya murid-murid dah jelaskan aa, tentang jasa pemimpin dan bagaimanakah tokoh itu dapat memberi ciri-ciri yang positif kepada diri mereka kan Cikgu? Satu soalan saya nak tanya kepada Cikgu. Sebagai muridlah Cikgu kan kalau Mira ni murid, bagaimana pula iktibar yang Mira boleh ambil daripada kepimpinan tokoh-tokoh kita yang hebat ini untuk menjadikan saya ataupun rakan-rakan di rumah seorang murid yang lebih cemerlang dan seorang murid yang lebih positif Positif, Cikgu. Baiklah, Mira, Soalan yang sangat bijak kerana hmm. dalam sejarah, pastinya kita mempelajari kisah-kisah yang lepas supaya kita akan membentuk jati diri yang lebih baru pada masa akan datang. Sebagaimana juga pembelajaran kita pada hari ini? Kita telah mempelajari tengah tokoh-tokoh yang telah memberikan jasa dan sumbangan yang besar terhadap pembentukan Malaysia. Hmm. Dan nilai yang perlu kita lihat adalah mereka semuanya gigih dan tidak mengenal erti Uh, putus asa. Putus asa. Hmm. dan inilah yang perlu diterapkan dalam diri murid-murid yang mana apabila berada di sekolah tidak mudah putus asa, Betul. rajin dan gigih uh, mempelajari uh, semua mata pelajaran hmm. yang berada di uh, di sekolah hmm. untuk memastikan agar negara kita mempunyai generasi yang lebih cemerlang untuk masa akan datang. Ya, itu dia. Terima kasih cikgu. Ingat tu murid-murid, maksudnya kita kena ada berwawasan atau sikap berpandangan jauh supaya kita tahu di mana hala tujuan kita kita mahu lakarkan terutama sekali bagi masa depan diri kita. Itu untuk uh, khususnya sebagai individu ataupun sebagai seorang murid lah, cikgu eh. Baik, hmm. terima kasih cikgu. Kita kembali selepas ini untuk lebih banyak lagi perkongsian daripada cikgu Mardia tentang mata pelajaran kita iaitu sejarah dalam topik kita Malaysia ku. Jadi jangan ke mana-mana kita berhenti berehat seketika. Tahukah kamu Malaysia menyambut Hari Malaysia pada setiap tahun Pada tanggal 16 September dan pada tahun 2022 Ianya merupakan sambutan kali ke 59 Didik TV KPM. Baik, kembali kita dalam slot tahap 2 di Didik TV KPM di mana pada hari ini kita belajar sebuah mata pelajaran yang cukup menarik iaitu sejarah untuk murid-murid tahun 6 dengan tajuknya Malaysia Ku. Dan telah banyak Cikgu Maria terangkan tadi bagi mata pelajaran ini iaitu tentang pembentukan Malaysia, tentang cabaran yang terpaksa dihadapi dan juga tentang tokoh-tokoh yang banyak memberi jasa. Sebelum kita masuk segmen yang seterusnya, Mira nak tanya kawan-kawan Mira di dalam talian satu soalan. Boleh tak? Boleh? Boleh. Okey, hebat. Mira nak tanya, apa perasaan anda dapat duduk dalam sebuah negara yang aman, yang merdeka dan harmoni macam sekarang ni? Mira nak minta jawapan. Alia boleh? Boleh. Silakan Alia saya berasa bersyukur kerana jasa dan kebijaksanaan pemimpin terdahulu telah menjadikan sebuah negara yang aman merdeka terutamanya kepada saya dan rakan-rakan iaitu generasi terkini. Mm hmm, hebatnya. Mm -hmm. Betul tu. Kan cikgu kan? Betul. Mm -hmm. uh, maknanya setelah belajar sejarah Mira, semua anak-anak mm -hmm. murid kita di dalam talian dan juga berada di rumah boleh menjadikan uh, membentuk satu perasaan syukur kerana negara kita merupakan sebuah negara aman dan sentosa. Ya, betul. Mm -hmm. Baiklah cikgu, untuk saya ini apa pula aktiviti yang cikgu ingin lakukan bersama Baik. dengan saya dan mereka? Baiklah Mira, mm -hmm. uh, untuk aktiviti seterusnya adalah kita ingin melihat sejauh manakah dapatan ataupun uh, maklumat yang telah berjaya dipelajari oleh anak murid kita dan untuk itu mari kita tanya anak murid cikgu yang berada dalam talian apakah yang mereka telah pelajari pada hari ini hmm. kita persilakan Diana Diana Apa yang saya dapat pelajari pada hari ini adalah berkaitan dengan tokoh-tokoh yang terlibat dalam pembentukan Malaysia Antaranya Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj, Tun Abdul Razak, Tun Muhammad Buat Stephen, Tun Datu Moha, Tun Datu Mustafa dan Tun Harun, dan Sri Wong Auni dan Tun Biti Semata. Betul. Hmm. Untuk uh, ulangan semula, hari ini kita telah mempelajari seramai enam orang tokoh dan keenam-enam uh, mereka ini telah berjaya diceritakan uh, dan dijelaskan oleh anak murid Cik Gabriel dan Talian hmm. dan pastinya di rumah Uh, telah membuat catatan ya dan uh, cikgu pasti semuanya telah menguasai uh, berkaitan dengan keenam-enam tokoh pada hari ini. Yeah. Baiklah meneruskan lagi kita <coughs> nak tanya apakah yang anak murid cikgu um, dapat uh, sepanjang pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu nak dengar Damien? Damien? Selain itu saya telah mempelajari negeri-negeri yang terlibat dalam pembentukan Malaysia yang mana terdiri daripada Pahang, Terengganu, Kelantan, Johor, Negeri Sembilan, Melaka, Selangor, Perak, Kedah, Pulau Pinang, Perlis, Sabah, Sarawak dan Singapura. Hmm, betul banyak ya Mira negeri-negeri yang terlibat untuk membentuk sebuah negara yang dinamakan sebagai Malaysia uh -huh. atau secara rumusannya Mira, Persekutuan Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan juga Singapura. Uh -huh. Baiklah cikgu nak dengar apa Aisyah belajar hari ini. Aisyah, sila kongsikan. Saya ingin menambah cikgu dalam erti kata lain, Persekutuan Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak juga Sabah, Sarawak dan juga Singapura merupakan gabungan membentuk Malaysia cikgu betul apa yang disampaikan oleh uh, Aisyah semata-tadi mm -hmm. uh, A Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura. Tepat, Mira? Mm -hmm. Dan uh, satu lagi boleh Mira? Boleh, silakan uh, Cikgu. Okey, jadi Cikgu nak pilih uh, Alia? Alia. Akhir sekali. Nilai yang saya dapat kongsikan daripada tiga sudut berkaitan kepentingan menghargai jasa dan kebijaksanaan pemimpin. Dari sudut individu, menerapkan nilai murni yang boleh disentuhi dan perasa bangga kepada tokoh negara. Betul, okay. oh, bagus. Tepat Hebat. Eh, sekali. Kan? Ah. Baik, kita minta murid kita yang kelima, cikgu. Boleh? Boleh. Kita kongsikan. Aa. Silakan. Amani, mungkin? Amani? Okay. Amani? okay. Dari sudut masyarakat pula, mewujudkan pemuafakatan antara masyarakat dan juga mengelakkan perpecahan antara rakyat di dalam negara. Mm -hmm. Mm -hmm. Betul, Mira? <laughs> Ya. Uh, dan uh, apa yang telah sampaikan tadi adalah nilai yang telah dipelajari oleh anak murid kita pada hari ini mm -hmm. dan semestinya mata pelajaran sejarah bukan sahaja kita nak belajar tentang pengetahuan termasa dulu dan pastinya sejarah mengajar semua anak murid untuk menjadi lebih baik pada masa akan datang. Betul tu Cikgu. Dan kita minta daripada Izlan juga Cikgu. Ah boleh ha, Islam. Islam. Silakan Izlan untuk kongsikan apa yang Izlan dah belajar pada hari ini. Silakan. Dari pandang negara pula, saya dapat rumuskan menjadi kebanggaan negara dan mampu hmm. menjadi contoh buat negara lain. Hmm. hmm dan itu adalah nilai juga dari sudut pandang Negara. Dan secara rumusannya Mira, mm -mm. apa yang kita telah belajar hari ini, kita telah belajar tentang tokoh-tokoh yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia, negeri-negeri yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia. Selain itu, cabaran yang dihadapi oleh tokoh pemimpin pada masa dahulu dan akhir sekali sejarah pastinya mempelajari nilai bagaimana individu, masyarakat dan negara uh, menghargai kepentingan, menghargai jasa dan kebijaksanaan pemimpin. Ya. Dan cikgu bagaimana pula kalau murid-murid di rumah maupun di dalam talian yang ingin mendapatkan lebih banyak lagi sumber rujukan ataupun bahan latihan. Di manakah mereka boleh dapatkannya cikgu? Semua bahan latihan yang telah kita pelajari pada hari ini mm -hmm. boleh didapati di sumberku. Portal ya. sumberku. Ya. Seperti kawan-kawan boleh lihat di kaca TV anda ada pautan yang tertera jadi bolehlah layari lama sesawang berikut untuk dapatkan lebih banyak latihan pengukuhan. Terima kasih banyak-banyak cikgu Mardia atas pokok penguasaan ilmu pada hari ini cukup jelas. Terutama sekali tentang pembentukan Malaysia, cabaran dan juga tokohnya. Terima kasih juga kawan-kawan di dalam talian. Anda semua memang hebat dan juga murid-murid di rumah yang menonton. Kita jumpa lagi di episod akan datang hanya di slot tahap 2 di Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.